Thank you. بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب لي صدري ويسر لي أمري واخنل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد الحمد لله Uh, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala hari ini dapat kita bersama-sama lagi untuk meneruskan uh, sesi kursus intensif dan praktikal umrah insya-Allah hari ini adalah siri keenam yang mana hari ini kita akan uh, sentuh mengenai tajuk uh, rukun umrah niat dan juga uh, atalarang dalam ihram insya-Allah. Baik, sementara menunggu yang lain masuk Ha, kalau boleh, eh, minta tolong sharekan uh, link live ini eh, kepada rakan-rakan uh, anda semua insyaAllah uh, Jadi sebelum kita mulakan, mari kita sama-sama membaca umur kitab Al-Fatihah Alhamdulillah, insyaAllah Baik, Insyaallah <coughs> kita akan mulakan uh, sesi kita malam ni uh, berkaitan dengan uh, rukun umrah. Baik, rukun umrah adalah sesuatu yang sangat-sangat penting. Eh, sangat-sangat penting. Sebab apa? Sebab ada kata kalau kita tertinggal satu rukun, salah satu daripada uh, lima rukun umrah ni, maka Uh, kita tak dapat umrah eh jadi umrah kita rosak dan kita tak dapat pahala umrah eh uh, jadi mana kata kita kena jaga ada lima rukun umrah yang saya nak terangkan kepada a uh, penonton-penonton semua eh apa dia lima rukun umrah tu eh baik yang pertama sekali ialah niat ihram umrah ya eh? uh, itu adalah rukun yang pertama Eh, niat ihram umrah. Baik, rukun yang kedua ialah tawaf umrah. Eh, tawaf umrah adalah rukun umrah yang kedua. Baik, rukun umrah yang ketiga ialah sa'i umrah. Yang keempat, bercukup atau bergunting. Dan yang kelima, tertib pada semua rukun. Baik. Semua rukun umrah ni mestilah eh, dilakukan mengikut aturan maknanya yang dahulu didahulukan yang kemudian dikemudiankan baik bagaimana cara dia baik niat ihram umrah hmm apabila kita telah berniat ihram umrah yakin dan sempurna niat ihram umrah baru kita boleh buat tawaf umrah okay? kemudian tawaf umrah yakin dan sempurna tawaf umrah baru kita boleh buat sa'i umrah eh okay? Kemudian sa'i umrah pula kita dah buat eh, dengan sempurna. Yakin tujuh kali pergi dan balik. Eh, daripada Bukit Safa ke Bukit Marwah. Eh, tujuh kali pergi dan balik. Yakin baru boleh bergunting ataupun bercukur. Eh, kemudian yakin dengan apa yang kita buat. Yang keempat bercukur atau bergunting cukup syaratnya sempurna secara automatik maka datanglah tertib pada semua rukun tadi. Ha, jadi mana kata um, dia kena ikut eh, ikut aturan mana yang dahulu didahulukan yang kemudian dikemudiankan. Baik itu bab rukun umrah. Ada lima rukun umrah. Selain daripada rukun umrah, eh, kita ada wajib umrah. Baik. Wajib umrah ada berapa? Wajib umrah ada dua. Eh, yang pertama ialah niat ihram umrah di miqat. Tadi rukun umrah dah ada niat ihram umrah. Tetapi untuk wajib umrah ada syaratnya iaitu di miqat. Apa makna miqat? Baik, miqat dia ada dua jenis. Satu miqat makan ni atau miqat tempat. Lagi satu miqat zamani ataupun miqat masa. Baik, mikad masa ni macam mana? Masa kita nak buat umrah. Maknanya umrah ni bila masa kita boleh buat? Eh. pada bab yang pertama yang kedua itu kita dah sentuh eh untuk umrah kita boleh buat pada bila-bila masa. Ah ha, eh pada bila-bila masa. Maknanya eh kita boleh berniat dari segi masa mikad masanya bila-bila boleh. Tak ada masalah. Cuma kita ada kekangan daripada mikad yang dinamakan mikad tempat. Eh, jadi, kita kena ikut. Di manakah sempadan? Eh, Mekat ni maknanya sempadan tempat untuk kita berniat. Eh? Ha, itu adalah wajib umrah yang pertama iaitu niat ihram umrah di Mekat. Baik, untuk Mekat tempat, bagi kita yang datang daripada Malaysia nak terus masuk ke Mekah untuk buat umrah, maknanya kita kena berniat di mikat ataupun sebelum mikat nak nak berniat dekat mana dekat kiraah boleh tak ada masalah cuma bila kita telah berniat sahaja maka kita kena jaga 13 pantang larang dalam ihram iaitu wajib umrah yang kedua eh iaitu meninggalkan perkara larangan semasa dalam ihram ha, jadi uh, kita nak berniat ni kalau boleh biarlah kita dah dekat-dekat dengan mikat supaya pertamanya masa kita dalam ikhram tu tak adalah terlalu panjang. Kalau kita berniat di KLIA, maknanya eh, dalam perjalanan tu takut-takut kita terlanggar patang larang dalam ikhram. Itu sebabnya sebaik boleh eh, kalau kita nak berniat ikhram tu biarlah eh, sama ada di mikat itu sendiri ataupun sebelum mikat yang jaraknya tak jauh sangat. Okay. <tuh> eh. Jadi bagi kita yang berada eh di Malaysia kalau nak masuk Mekah dulu kita perlulah berniat di Mekat Karnul Manazil. Di mana tempat tu? Tempat tu sebenarnya uh, dalam perjalanan nak ke Taif. Itu kalau di darat. Kalau di atas kapal terbang masa kita nak datang, maknanya 20 minit sebelum kita mendarat eh itu adalah Mekat eh miqat Karnul Manazil. Ha, jadi mana kata kalau kita ha, berada di Karno Manazil ni sama ada kita berniat di Karno Manazil betul atau sebelum. Jadi kalau nak selamat, eh, kalau nak selamat ha, biasanya 20 minit sebelum. Jadi kita awalkan sikit, eh, setengah jam sebelum um, kita mendarat biasanya dekat kapal terbang dia ada tulis, eh. Dia ada tulis dekat skrin dia berapa minit lagi nak mendarat. Ha, jadi mana kata setengah jam sebelum mendarat biasanya Um, pilot akan beritahu. Okey, lagi 15 minit kita akan akan uh, menempuh Mekat uh, miqat a uh, di Karnumazin. Jadi jemaah-jemaah um, yang nak masuk ke muka dahulu disarankan untuk pasang niat. Uh, jadi mana kata uh, bila kita nak pasang niat tu nak kena pastikan kita dah bersiap sedia. Eh bersiap sedia dengan uh, a pakaian ihram eh dah bersiap sedia dengan um, apa kata orang larang tu kita dah jaga kan eh ah uh, makna kata kalau katakan kita nak masuk muka dahulu persediaan untuk pakai pakaian ihram uh, bagi kaum lelaki sebaiknya biarlah pakai di airport KLIA ataupun kalau transit di mana-mana boleh pakai di situ eh kemudian eh um, hanya pakai je pakaian ihram dulu tetapi niatnya nanti eh, bila nak sampai di di Mekah barulah pasang niat. Ha, itu yang terbaik. Baik itu kalau Mekah di Karnul Manazil kalau oh, kita masuk Mekah dulu. Bagi jemaah yang masuk ke Madinah dahulu, mereka akan berpakaian biasa ketika berada dalam kapal terbang dan bila tiba di Madinah, eh, mereka akan um, bila tiba di Jeddah mereka akan terus ke Madinah naik bas berpakaian biasa. Bila hari nak masuk ke Mekah nanti barulah mereka akan memakai pakaian ihram di hotel ataupun di Miqat Zul Hulaifah ataupun Masjid Bir Ali. Eh, uh, di Madinah eh nak keluar Madinah nanti akan singgah di Masjid Bir Ali. Uh, jadi mana kata uh, nak pakai di hotel boleh, nak pakai di Masjid Bir Ali pun boleh pakai-pakai ihram Kemudian mereka akan berniat di situ Di Masjid Bir Ali Sebelum bas bergerak pergi ke Mekah ha, Biasanya di Bir Ali Jemaah kita akan bagi ruang masa Lebih kurang setengah jam, 40 minit lebih kurang Untuk turun Pakai-pakai ihram Kemudian solat sunat ihram Kemudian masuk ke dalam bas Jadi di dalam bas Biasanya mutawif akan pastikan semua jemaah berniat. Ha, semua jemaah berniat ihram umrah. Kemudian barulah eh, bas diarahkan untuk bergerak. Sebab eh, kalau belum niat, bas bergerak sikit, keluar sikit je daripada Masjid Bir Ali tu, itu dah kira di dalam, uh, dah terlepas mikat dah. Ha, jadi itu sebabnya uh, kita kena pastikan betul-betul, eh, pastikan betul-betul kita dah niat siap, baru bas bergerak. Ha, pernah satu ketika dahulu adalah eh adalah grup-grup tertentu um, jemaah belum berniat habis lagi eh tapi bus jalan ha, jadi satu bas eh satu bas kena kena bayar dam ha, kambing seku kalau 40 orang 40 orang lah kena bayar dam ha, jadi itu sebabnya peranan mutawif ketika itu sangat-sangat penting untuk memastikan bahawa semua jemaah telah berniat Ha eh baik ini penting. Andai kata baik. Andai kata kalau dalam kapal terbang contoh eh kalau dalam kapal terbang sekali am um, ah ni dia tertidur. Ha eh dia tertidur kemudian kapal terbang pun dah landing. Bila dah landing dia baru teringat eh dia belum niat. Ha dia baru niat dia belum niat jadi dia perlu niat di mana tempat dia uh, teringat Kemudian dia perlu bayar Bayar dam nah, Jadi itu cara penyelesaian Bagi mereka yang uh, Telah melepasi mikot Dan belum berniat Ihram umrah Baik ada apa nak tanya insyaAllah Boleh ajukan persoalan Assalamualaikum Kepada sahabat saya uh, Sati Juta dan juga Ustazah eh, Ustazah Asrina Alhamdulillah eh, dapat join malam ni insyaallah kita akan sama-sama kongsikan uh, beberapa perkara berkaitan dengan uh, rukun umrah niat dan juga pantang larang dalam ihram insyaallah. Jadi kalau boleh uh, sila kan, sharekan. sharekan link untuk live ini kepada rakan-rakan anda supaya mereka dapat sama-sama uh, belajar pada malam ni insyaallah. Baik. Okey. Dia punya flow dia daripada niat ihram umrah di Mekah selepas dia berniat ihram sahaja maka jemaah kena kena jaga 13 pantang larang dalam ihram tadi. Ah ha, kena jaga 13. Nanti kita sebutkan satu-satu apakah pantang larang dalam ihram yang perlu dijaga oleh para jemaah. Ni. Eh, bila dah niat saja benda yang pertama dia kena ingat ialah 13 patah larang tak boleh langgar. Sampai bila? Sampailah eh, mereka selesai semua rukun-rukun umrah iaitu hingga selesai bercukur dan secara otomatik datang yang tertib maka selesailah umrah dia dan disitulah eh, sempadan uh, pantalaran dalam iram tadi daripada niat sampailah mereka selesai bercukur atau bergunting. Ha, jadi dalam tempoh masa itu mereka kena jaga 13 pantang larang tadi. Andai kata kalau mereka terlanggar maka adalah dam yang perlu dibayar. Jadi dam ni ada banyak jenis dam. Jadi kena refer kepada mutawi yang bertugas eh dam yang macam mana kena bayar. Eh ada dam yang ringan, ada dam yang berat. Ha, eh bergantung kepada kesalahan-kesalahan yang dilakukan ketika di dalam ihram. Tapi tak perlu risau. Uh, tak perlu risau maknanya kata ada setengah orang bila kita kata uh, kena bayar dam. Dia rasa macam bersalah sangat. Eh, bersalah sangat, rasa macam, macam berdosa sangat, uh, buat salah, uh, kena denda. Uh, dam tu dia anggap macam denda. Tak. Dam tu bukannya denda. Dam tu sebenarnya adalah salah satu cara penyelesaian untuk Uh, menyelesaikan masalah-masalah uh, yang uh, di dalam eh uh, ihram umrah eh ketika kita telah melanggar pantang larang. Uh, jadi tak perlu risau sangat. Ada setengah orang sampai tak boleh uh, nak makan, nak tidur pun tak boleh teringatkan tadi dah terlanggar pantang larang. Uh, jangan sampai macam tu. Eh uh, kita boleh selesaikan cara dia. Jadi tak perlu sangat terbebuk dalam hati, terasa sangat macam buat salah besar sangat. Uh, eh ada cara penyelesaian ni. Baik. <tuh> kemudian, eh setelah kita berniat, okey, jaga patala larang dan kita akan pergi kepada tawaf. Eh selesai tawaf dengan sempurna, pergi pada sa'i. Sa'i telah selesai sempurna, kemudian pergi kepada bercukur. Bercukur selesai dengan sempurna, maka datanglah tertib pada semua rukun yang mana satu hingga empat tadi, eh, rukun satu hingga empat tadi itu perbuatan. Yang kelima tu, eh, tertib pada semua rukun tu akan datang secara automatik setelah semua sekali kita buat mengikut aturan yang dahulu dahulukan yang kemudian dikemudiankan selesai saja bercukur maka datanglah tertib. Hmm, mudah saja sebab uh, umrah ni sebenarnya dia adalah lebih kepada pergerakan eh bukan pada wajib pada bacaan dia lebih uh, wajib kepada pergerakan eh niat niat bukan um, dari segi percakapan ataupun apa-apa niat ni niat dalam hati maknanya apa lintasan di dalam hati yang lain semua perbuatan tawaf umrah perbuatan sa'i perbuatan cukur perbuatan di antara tawaf sa'i bercukur semuanya kita akan ada apa ada um, zikir di antaranya. Zikir tu bukanlah satu yang wajib. Ia adalah satu yang sunat. Tetapi kau tak buat, rugi. Kan? Ha, jadi buatlah. Eh, zikir-zikir. Uh, Apa-apa zikir sekalipun termasuklah doa dan sebagainya. Kita boleh buat ketika kita tawaf. Ketika kita sa'i. Eh? Ha, jadi biasanya jemaah akan dibekalkan dengan <coughs> buku gantung. Jadi dengan buku gantung tu di situ ada panduan. Uh, tawaf tahu apa tamu nak baca apa. Ha, kedua nak baca apa, nak ikut boleh, tak nak ikut pun boleh. Eh, boleh uh, baca apa-apa zikir yang lazim, yang biasa kita baca, tak ada masalah. Eh. Waalaikumsalam kepada uh, Puan Robiah Hindun. Eh, InsyaAllah kita sama-sama kongsikan malam ni. Waalaikumsalam juga kepada um, Cik hmm, Bailik Ishak. InsyaAllah malam ni kita Uh, go through perlahan-lahan uh, ini bab yang penting eh? bab yang penting bab uh, hukum yang mana uh, jemaah semua kena faham sebelum pergi menunaikan umrah, kena faham bukan sakit kena tahu tetapi kena faham sebab bila faham apa-apa uh, hal berlaku di sana, mereka tahu macam mana nak selesaikan sebelum mereka refer kepada uh, mutawif kadang-kadang eh? hmm -kadang, um, tengah-tengah sa -tengah tawaf contoh kan. Uh, Ali-alih mungkinlah uh, mungkin dia uh, terbatal wuduk, uh, cari-cari um, mutawif tak jumpa, uh, tengok mutawif dah pergi, pergi tempat sa'i. Jadi tak jumpa. Jadi ada kalinya kan kadang, kadang waktu itu mereka akan panik. Jadi mereka tak tahu nak buat apa, mereka keluar daripada masjid, terus balik ke ke hotel. Dalam keadaan um, tawaf tak selesai eh sahih tak selesai Mana kata uh, umrah dia tergantung eh uh, sekiranya berlaku begitu eh uh, kena refer cepat kepada mutawif nanti mutawif akan beritahu bagaimana caranya untuk menyelesaikan masalah-masalah tersebut insyaallah baik jadi dah tahu rukun umrah ada lima, wajib umrah ada dua eh uh, kita akan go through lagi okey ini dia punya flow dia okey <coughs> eh boleh tengok flow dia ni iram umrah di mana okey di Miqat pergi kepada wajib umrah kemudian uh, kita kena meninggalkan 13 kata larang tadi kemudian terus pergi kepada tawah umrah sa'i umrah bergunting dan juga tertib pada semua rukun ya yeah. baik baik untuk niat umrah uh, ini adalah niat umrah yang yang uh, general yang biasa. Okay. Niat umrah yang yang biasa. Assalamualaikum warahmatullahi kepada eh okay, puan Ida. InsyaAllah Baik. Apakah bunyi niat umrah ni? Ha, apakah bunyi niat umrah? Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Maknanya, maknanya sahaja aku berniat umrah dan berihram aku dengannya kerana Allah Taala. Itu niat yang yang biasa eh? Niat yang biasa boleh digunakan Pada bila-bila masa Ketika nak berniat Umrah okay? ha, Jadi bila dah berniat saja, Dah baca, lintaskan dalam hati Yang penting apa Bila niat je maknanya lintasan dalam hati Bukan yang kita keluar Dari mulut kita, itu adalah lafaz niat eh? Lintasan dalam hati Maknanya apa ha, Lalukan pada hati kita, ya Allah aku nak buat ha, Nak berniat umrah dan aku berihram dengannya kerana Allah Taala dalam hati kita lintaskan itu namanya niat walaupun kita tak sebut pada mulut eh tetapi kita kena lintaskan dalam hati itu sudah memadai bagi niat ada lagi satu niat yang dinamakan sebagai niat umrah bersyarat eh niat umrah bersyarat ni sebenarnya untuk apa eh yang pertama sekali niat umrah bersyarat ni kegunaannya adalah Apabila kita merasakan bahawa uh, kita takut ada halangan ketika kita nak menunaikan umrah, contoh-contoh okay. bagi wanita yang uh, datang haid, okay. masa dia nak berniat ihram, dia masih lagi belum datang haid, tetapi uh, jangka masa tersebut dianggarkan ada kemungkinan okay. dia datang haid pada pada waktu itu, jadi dia perlu uh, berniat umrah bersyarat. Eh? Ha, supaya apa yang pertama sekali? Supaya apabila ada halangan, eh, masa sebelum dia membuat tawaf umrah, kalau katakan dia datang haid, jadi umrahnya akan terbatal secara automatik dan dia tak perlu, eh, dia tak perlu bayar dap. Itu yang penting. Itu adalah antara fungsi eh, niat bersyarat tadi. Jadi bagaimana bunyi niat bersyarat ni? eh nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala fa in habasani habisun fa haisu haitsu habastani maknanya saja aku berniat umrah dan berihram aku dengannya dan sekiranya aku datang haid atau lain-lain sebab maka halalah aku dengannya eh maknanya apa tak semestinya datang haid eh kalau ada benda-benda lain eh, halangan yang benda-benda lain yang tak eh, membenarkan mereka untuk meneruskan umrah Maka secara automatik umrah dia akan batal dan dia tak perlu bayar dam Haa uh, eh Jadi niat umrah syarat ni boleh tak digunakan oleh kaum lelaki Eh sebenarnya eh boleh Eh boleh digunakan untuk kaum lelaki sebab Haa uh, boleh nampak eh Atau lain-lain sebab tadi Eh lain-lain sebab contoh saya boleh bagi contoh Eh contoh dan kata kalau jemaah lelaki ni, dia dah berniat iram umrah. Daripada hotel, dia nak masuk ke masjid. Mungkin dia lalu ke tempat-tempat uh, uh, pembinaan. Contoh, sekali ada batu jatuh seketul, kena kepala dia berdarah. Uh, jadi bawa ke hospital. Eh, bawa ke hospital, doktor terpaksa cukur rambut dia untuk jahit. Uh, jadi apabila doktor cukur je, maka secara automatik umrah dia terbatal dan dia tak perlu bayar dam. Eh? Uh, eh? Itu antara antaranya. Eh? Ada lagi sebab contoh. Eh? Contoh masa uh, COVID itu lagi. Eh? Masa masjid nak ditutup. Eh? Tak dibenarkan untuk orang masuk. Jadi makna kata dia daripada Madinah, dia dah masuk dah. Contoh, dia dah berniat. Sampai-sampai saja di masjid di Mekah, nak masuk untuk buat tawaf, tak dibenarkan masuk. Ah uh, makna ada halangan. Jadi apabila ada halangan begitu maka secara automatik dia akan terbatal dan tak perlu bayar dam. Uh. Ada lagi kes eh ada lagi kes uh, masa COVID itu hari 27 hari bulan 2 2020 Hari di mana um, Arab Saudi menyekat uh, Flight-flight daripada luar Daripada masuk ke dalam uh, Saudi masih itu pun sama. Contoh, eh, flight tu tengah terbang, jadi hmm, jemaah dah berniat di Karno Manazil. Bila landing sahaja, eh, bila landing sahaja sekali arahan diberi tak boleh turun, kena patah balik. Eh, itu yang berlaku pada 27 bulan 2 2020. Eh, ada jemaah yang dah landing terpaksa berpatah balik tanpa turun daripada daripada kapal terbang. Dan sekiranya mereka telah berniat uh, umrah bersyarat, jadi maka secara automatik umrah mereka dengan niat yang mereka uh, buat tersebut akan batal dengan secara automatik dan bila mereka balik saja patah balik ke Malaysia, jadi uh, batal secara automatik dan tak perlu bayar dam. Nee, eh? uh, itu dia punya fungsi niat umrah bersyarat. Baik. <tuh> Kita ada lagi satu jenis niat. iaitu niat untuk badal umrah. Baik, badal umrah ni siapa yang boleh buat? Eh, badal umrah ni hanya boleh dibuat oleh jemaah-jemaah yang pernah buat umrah. Maknanya mereka yang pernah buat umrah sekali atas dirinya, maka umrah yang kedua dan seterusnya Ha, dia boleh buat niat untuk badal umrah. Ha, eh, badal umrah. Jadi siapa yang layak untuk kita niatkan badal umrah ni? Eh, ha, antara yang layak ialah orang yang telah meninggal dunia. Itu yang yang kelayakan utamanya ialah orang yang telah meninggal dunia ataupun mereka yang sakit dan tiada harapan sembuh. Dua golongan itu sahaja yang kita boleh. Uh, niatkan badal untuknya. Eh. Uh, jadi kalau kita nak niat badal umrah eh untuk orang tua kita atau mak bapak kita, maka kita akan dapat 10 kali ganda pahala. Anda kata kalau kita niat buat badal umrah untuk orang selain daripada mak bapak kita, kita akan dapat pahala sebanyak 7 kali ganda. Ah uh, mana lagi untung? Kadang-kadang ada orang, eh, ada jemaah uh, Dia pergi trip umrah Umrah pertama dia buat untuk diri dia Umrah kedua untuk diri dia Umrah ketiga pun untuk diri dia ha, Jadi dia dapat tiga je pahala okay? ha, Jadi kalau dia nak dapat lebih pahala Umrah pertama untuk diri dia yang wajib kata diri dia dia buat dulu Kemudian umrah kedua dia boleh buat untuk mak dia Umrah yang ketiga dia boleh buat untuk arwah bapak dia Ha, jadi mana kata boleh dapat 10 10 1 jadi dapat 21 pahala. Ah ha, itu sebabnya dalam uh, kita nak uh, membuat ibadah ni eh kena juga pandai uh, berkira-kira tentang matematik ni ha, supaya apa? Supaya apa yang kita buat di sana insya-Allah kita dapat tingkatkan lagi pahala-pahala yang yang sepatutnya kita dapat. Uh, eh jadi ada setengah orang kadang dia mungkin dia uh, rasa tak puas hati dia punya dia punya uh, umrah yang pertama dia nak balas balik umrah yang kedua atau diri dia juga boleh tak ada masalah eh kalau rasakan dia rasa ada kekurangan dia boleh buat gitu tak ada masalah eh uh, tetapi kalau disebabkan kalau umrah yang pertama tu yang eh, buatlah sebaik boleh jadi umrah kedua dan ketiga seterusnya kita boleh niatkan untuk orang lain pula eh jadi uh, bagaimana caranya untuk kita buat badal umrah ni apakah bunyi niat dia eh nawaitul umrata badalan an almarhum sipulan bin sipulan ataupun almarhumah sipulan binti sipulan eh wa ahramtu biha lillahi taala itu kalau niat badal umrah yang biasa kalau katakan dia nak gunakan untuk uh, niat badal umrah bersyarat pun boleh eh sambung di belakang dia uh, sekiranya uh, aku datang haid atau ada apa-apa halangan uh, ketika aku nak mengerjakan umrah maka halalah aku baginya ha uh, itu sambungan kalau kita nak buat niat badal umrah bersyarat eh uh, jadi itu antaranya uh, tiga jenis tiga jenis uh, bacaan niat yang boleh kita buat eh bergantung kepada kesesuaian kita dan juga kemampuan kita uh, eh? Jadi Kita patah balik Kepada niat umrah bersyarat tadi Baik Untuk niat umrah bersyarat ni Dia ada dua uh, Kondisi bagi wanita eh? Dia ada dua kondisi bagi wanita Yang pertama Niat bersyarat ni Apabila dibaca ataupun diniatkan Pertama Ialah ketika wanita tersebut berada dalam keadaan suci ataupun berada dalam keadaan uh, bukan dalam haid. Eh? Ha, jadi bacaannya beginilah. Eh? Ataupun niatnya begini. Eh? Saja aku berniat umrah dan wira aku dengannya. Sekiranya aku datang haid atau lain-lain sebab, maka halalah aku dengannya. Andai kata, eh? andai kata kalau wanita tersebut masa dia nak niat bersyarat tu, dia memang berada dalam haid. Itu pun kena niat bersyarat. Ha, maknanya kena niat. Eh, kena niat, tetapi kita letakkan syarat. Eh, syaratnya apa? Apa bunyi syarat dia? Dan sekiranya, eh, dan sekiranya haid aku tidak berhenti hingga hari terakhir, eh, aku di Mekah maka halalah aku baginya. Maknanya, bila seseorang itu berada dalam haid, dia wajib juga masuk ke Mekah dengan berniat umrah. Eh, tetapi bila kita letakkan syarat sekiranya haid dia tak berhenti juga sepanjang masa di Mekah maka eh maka uh, umrah dia akan terbatal dengan sendirinya apabila bas eh bas bergerak balik saja keluar saja bergerak daripada hotel bergerak menghala keluar kota Mekah maka terbatal dengan sendirinya dan dia tak perlu bayar dam ha, itu fungsi kalau uh, dia niat bersyarat dalam keadaan dia berada dalam haid ketika dia berniat. Baik, andai kata, eh, andai kata ketika eh, dia dah berniat bersyarat, kemudian dia masuk ke Mekah nak buat buat, buat umrah, eh, tapi dia berada dalam haid, dia dah berniat bersyarat tadi, jadi dia kena tunggu. Eh, dia kena tunggu hingga haid dia kering, eh, kemudian bagi masa 24 jam selepas kering, dia boleh mandi hadas dan boleh masuk ke dalam masjid untuk menyelesaikan umrahnya iaitu tawaf, sa'i dan bercukur tadi, eh, selesai sahaja selepas dia, uh, suci dan telah, telah mandi hadas jadi dia kena teruskan eh, uh, selesaikan umrah dia tadi dengan niat yang mula-mula dia masuk contoh, dia niat pada hari Isnin dia masuk, eh, hari Rabu boleh kering, aa, ha, jadi mana kata, hari Rabu tu ha, dia kena pastikan yang betul-betul dia dah dah kering kemudian a uh, kena tunggu 24 jam kemudian dia mandi hadas eh mandi hadas tunggu 24 jam kemudian barulah dia masuk eh ke dalam masjid untuk menyelesaikan tawaf sa'i dan juga bergunting tadi eh uh, itu dua kondisi bagi wanita <coughs> yang pertama uh, yang memang dia niat dalam keadaan dia dia bersih yang kedua dia berniat dalam keadaan dia dia berada dalam haid Itu nak kena faham Baik, saya bagi satu contoh eh, Saya bagi satu contoh Seorang wanita Dia masuk dalam keadaan dia bersih Kemudian Dia niat dalam keadaan dia Dia bersih Kemudian Apabila tiba sahaja di Mekah eh, Tiba sahaja di Mekah Masa nak masuk buat tawaf Alih-alih Dia datang haid Bagaimana cara dia? Eh, maknanya dia tak boleh teruskan Dia kena berpatah balik Eh, contoh kalau dia tengah tawaf lah. Baru tawaf pusingan pertama. Alih-alih dia rasa dia datang haid. Jadi dia kena keluar dan balik ke hotel. Eh, balik ke hotel. Jadi uh, dia terbatal dengan sendirinya kalau dia berniat ihram umrah bersyarat. Eh, dia terbatal secara sendirinya dan dia tak perlu bayar dam. Andai kata, eh, andai kata kalau dia dah tawaf, selesai sahaja tawaf pusingan yang terakhir, Kemudian dia datang haid. Bagaimana caranya? Caranya dia boleh meneruskan eh untuk sa'i dan juga bergunting. Kenapa? Kerana tempat sa'i bukanlah tempat ataupun bukan dikategorikan sebagai dalam masjid. Jadi nak kena faham. Eh tempat sa'i bukan tempat yang dikategorikan sebagai dalam masjid. Yang di dalam masjid hanyalah di ruang dalam masjid yang biasa tingkat 1 2 sampai tingkat atas eh kemudian dataran tawaf itu adalah kawasan masjid apabila telah melintas sahaja ke kawasan tempat sa'i itu tidak dikategorikan sebagai dalam masjid uh, jadi a uh, sesiapa yang datang haid selepas tawaf selepas selesai tawaf uh, jangan risau tak perlu patah balik ke hotel boleh selesaikan Sa'i mereka hinggalah bergunting dan bercukur Dan selesailah umrah mereka tanpa halangan okay. <coughs> Baik, nak kena faham kat situ <coughs> Baik, ada apa-apa soalan nak tanya Boleh um, Boleh tuliskan di ruangan chat InsyaAllah kita akan cuba jawab Baik Kita pergi kepada Larangan ketika dalam dalam ihram <coughs> Ada 13 pantang larang dalam ihram eh? Semua sekali ada 13 pantang larang dalam ihram Pantang larang yang pertama hingga ke 9 ialah pantang larang yang perlu dijaga oleh lelaki dan wanita Pantang larang yang nombor 10 hingga ke 12 khas bagi uh, lelaki dan yang terakhir eh bagi wanita ada satu eh baik kita tengok soalan sedikit soalan ustaz boleh jelaskan tentang penggunaan pil untuk menghalang kedatangan haid ketika umrah baik ini soalan yang baik eh <tuh> uh, untuk penggunaan pil pil menahan untuk uh, haid perlu mendapat nasihat daripada daripada doktor eh perlu mendapat nasihat daripada doktor sebab yang pertamanya apabila seorang wanita tu gunakan pil pil untuk halang daripada haid uh, jadi selepas itu kitaran haid dia ada kemungkinan akan terjejas eh ada kemungkinan akan terjejas mungkin selepas dia gunakan pil tersebut eh kitaran haid dia akan terganggu ha uh, jadi kita kalau boleh seboleh-bolehnya kalau boleh jangan guna pil lah eh gunakan benda secara alami. Okey, saya nak bagi tahu satu tips. Satu tips cara bagaimana um, wanita yang datang haid kita boleh gunakan um, bahan alami yang boleh kita gunakan untuk haid uh, itu berhenti segera. Eh. Okay. Nah, nanti kan kita cerita. Baik. Tentang penggunaan pil tadi, sebaik-baiknya eh sebaik-baiknya kena refer kepada uh, doktor. Satu. Kalau nak cuba, insyaAllah kalau doktor beri, boleh guna. Tetapi risikonya satu. Eh, apabila kita makan apa-apa ubat, eh, khasnya uh, pil untuk menghalang kedatangan haid ni lah. Eh, jadi, uh, apabila kita makan ubat, kita pergi ke sana, kita minum air zam-zam. Jadi, uh, keberkesanan ubat itu kebiasaannya akan jadi neutral disebabkan kita minum air zam-zam tu lah. Ha, ada kemungkinan uh, tak, boleh, uh, eh, tak boleh dapat 100% tak boleh dapat 100% berkesan ubat-ubatan yang kita makan sebab kita di sana kita minum air zam-zam jadi air zam-zam tu dia um, menitralkan eh, ubat-ubatan dan membuang uh, apa kita katakan racun um, dan juga apa-apa benda lah benda-benda yang tak sepatutnya ada dalam badan kita. <coughs> Jadi, <coughs> cara yang terbaik, okay, eh, cara yang terbaik, kalau boleh tak apa, kita buat seperti biasa, eh, boleh je buat seperti biasa. Andai kata, eh, andai kata kalau datang haid, cara dia yang pertama ialah cuba cari kayu sugi. Eh, ha, ini tips yang saya nak beritahu kepada wanita-wanita yang risau tentang keadaan haid ketika berada di tanah suci ketika mereka nak mengerjakan umrah eh aa, boleh gunakan air rendaman kayu sugi aa, buat minum eh buat minum a insyaallah eh apabila kita amalkan ketika kita berada dalam haid jadi haid kita akan berhenti aa, segera biasanya dalam a 2 atau 3 hari dah berhenti Eh, uh, jadi bila berhenti, uh, dah bolehlah uh, sambung buat umrah eh, Pastikan uh, dah kering betul Kemudian mandi hadas Tunggu 24 jam Kemudian baru selesaikan umrah uh, Jadi itu antara tips yang saya boleh beritahu eh, Ini antara uh, yang kita beritahu juga kepada jemaah-jemaah saya uh, Andai kata kalau berlaku perkara-perkara eh, ini Cuba uh, cara ni uh, Buat masa ni Alhamdulillah eh uh, lepas diamalkan uh, 2 3 hari lebih-lebih 3 hari dia akan stop. Eh, dia akan stop dalam keadaan natural. Uh, tak perlu kita paksa menggunakan pil-pil uh, ataupun ubat-ubatan yang mempunyai kandungan-kandungan uh, apa kata orang a uh, chemical ni eh uh, secara alami itu lebih baiklah. Ya. Eh? Baik. Kita pergi kepada um, larangan ketika dalam ihram yang pertama iaitu melakukan persetubuhan itu yang paling berat eh, itu yang paling berat eh, uh, kesalahan yang paling berat andai kata berlaku maka uh, kena eh, uh, kena bayar dam yang agak besar yang berat juga iaitu seekor unta eh, harga unta di sana <coughs> lebih kurang 4 ke 5 ribu uh, jadi daripada kita uh, buang 4 ke 5 ribu uh, lebih baik tahan sekejap eh, Ha, jadi mana kata itu sebabnya saya kadang-kadang um, selalu berpesan kepada jemaah yang tinggal bilik berdua ni. Ha, kan kadang-kadang suami isteri nak duduk bilik sekali. Eh, kalau boleh ketika di Mekah Madinah ni kalau boleh biarlah kita duduk asing-asing tak ada masalah. Eh, sebab kita tidur je asing-asing sementara. Eh, tapi kita nak pergi ziarah, nak makan, nak berjalan sebagainya boleh pergi sekali. Eh, hanya bilik je lain-lain. Eh, untuk mengelakkan benda ni berlaku lah. Eh. Jadi yang kedua ialah melaksanakan akad nikah untuk diri sendiri ataupun untuk orang lain. Eh, tak boleh jadi wali tak boleh. Eh, aa, nak menikah untuk diri sendiri. Contoh bila sampai saja kat sana sekali nampaklah jumpa adalah mina Arab, mata biru, hidung mancung dah berkenan. Eh, alih-alih nak ajak kahwin tunggu dulu. Eh, tunggu selesai dulu dah selesai ihram eh barulah nak menikah kenapa ke itu selepas eh, selepas selesai uh, umrah tadi. Eh, uh, termasuk juga bagi yang nak menikahkan orang atau jadi wali. Eh, baik. Yang ketiga, bercumbu-cubuan ataupun mukadimah jimak. Nah, itu pun tak boleh. itu eh, sebabnya untuk bilik yang berdua ni bahaya sikit. Eh, bila kita contoh, kita masuk daripada Madinah, kita check in dulu di Hotel Mekah, eh, kita bagi masa biasanya satu ke dua jam untuk bersiap, nak mandi, nak tukar pakaian ihram, nak berehat sekejap. Kadang-kadang eh, uh, dalamnya ke masa itu ada kemungkinan. Aa, ada kemungkinan kita risau juga kot ada uh, muka di majima. Itu pun tak boleh. Ha, itu pun kena kena dam. Eh. Baik, yang keempat. Uh, eh, menebang, memotong, mencabut atau merosakkan pokok ataupun tanam-tanaman. Sama ada di tanah haram ataupun di tanah halal. Eh. Anda kata kalau potong pokok kecil, maka damnya kecil. Kalau potong pokok besar, maka damnya pun besar. Baik, eh. yang kelima, memburu membunuh binatang yang halal dimakan. Eh. Binatang yang halal dimakan. Maknanya apa? Eh. Maknanya macam burung mumpati. Kan, dekat sana ada banyak burung mumpati. Manalah tahu, kot-kot uh, tengah-tengah jalan tu, melintas eh, burung mumpati, gegam tengok ditangkap semelih. Kan, uh, tak boleh. Eh, tak boleh bunuh uh, haiwan yang boleh dimakan. Jadi nyamuk macam mana? Nyamuk boleh, tak ada masalah. Eh? Uh, semua apa ni, uh, kengga ke apa-apa benda itu jenis jenis serangga tak ada masalah. Manalah tahu. Eh? Kok-kok tengah tawah, alih-alih datang rimau seko. Eh? Datang rimau seko datang terkam. Jadi macam mana cara? Eh? Nak bunuh ke tak nak bunuh rimau tu? Ha, uh, jadi kalau rimau datang, ketika kita dalam ikhram, Eh, kalau nak bunuh, tak ada masalah. Contoh, kan? Ha, uh, contoh. Sebab apa? Harimau adalah binatang yang yang tidak halal dimakan itu satu yang kedua membahayakan eh ha. andai kata kita dalam ihram sekali kita terserempak dengan ular ha depan mata kita ular nak patuk kita ha jadi kita boleh bunuh ular tu tak ada masalah eh sebab dia adalah haiwan bukan haiwan yang halal dimakan dan haiwan yang membahayakan jadi perlu diingat juga eh antara Haiwan yang boleh dimakan adalah belalang. Ah ha, belalang tak boleh. Eh kadang-kadang di Mekah ni dia ada musim belalang, belalang kunyit besar, -besar tu. Kadang-kadang dia banyak sisa terabu melekat pada dinding Kaabah dan sebagainya. Kadang-kadang orang Pakistan yang ambil dia kutip, bawa balik goreng Kalau um, belalang kena bayar dam. Eh, ah ha, belalang kena bayar dam sebab dia boleh dimakan. Baik. <coughs> Berapa kadar dia? eh, kadar dia mengikut keadaan semacam, berapa harga belalang tu. Itulah kadar dam yang perlu dibayar. Eh. Baik yang keenam, memotong kuku. Memotong kuku tak kira lah sama ada potong guna spek kuku ataupun gigit kuku pun sama juga. Eh, kena hmm. bayar dam. Baik, yang ketujuh, memakai sarung tangan. Eh. Yang kelapan, memakai bau, bauan. Eh. Uh, memakai bau-bauan ataupun minyak rambut ah tak boleh. Benda yang wangi-wangi kita tak boleh pakai untuk berwangi-wangian. Okey. Ah uh, andai kata kalau kita nak pakai perfume, contoh nak pakai uh, minyak attar ke apa ke, boleh pakai masa bila? Sebelum kita berniat ihram. Eh, sebelum kita niat ihram nak pakai pakailah. Nak buat mandi minyak wangi pun buat mandilah, tak ada masalah. Eh, nak pakai minyak rambut bagi wangi boleh, tak ada masalah tetapi apabila kita telah berniat maka tak boleh pakai wangi-wangian tersebut. Eh. Aa, baik. Untuk eh untuk wangi-wangian eh untuk wangi-wangian ni perlu diingat juga, perlu elakkan tempat-tempat seperti kedai-kedai jual perfume. Biasanya kedai jual perfume dia akan pasang buhur. Buhur yang asap macam kemian tu, kan? Ha, kalau kita lalu di depan kedai cuba elakkan daripada terkena asap. Ha, jadi kalau kena asap tu, maka kita telah dikira sebagai melanggar patah larang dalam iram sebab asap tersebut adalah asap-asap wangian. Okay. Eh? Ha, kena elakkan. Baik. Ada soalan daripada Wan Ida. Semut gigit kita. Ha, kalau semut dah gigit kita, eh, kalau ikutkan semut ni haram untuk kita, kita bunuh. Ah ha, sama ada kita kuis saja dia, kalau boleh tak payah bunuh lah. Tapi kalau ikutkan serangga-serangga tak ada masalah. Serangga ni yang tak boleh dimakan, boleh je dibunuh. Tetapi terkecuali dengan semut. Ha, sebab semut ni hukumnya kita tak boleh, tak boleh bunuh. Jadi kita sekadar halau dia ataupun kuis dia je lah. Ya. Okay? Ha. Kalau terbunuh pun tak ada masalah tak kena dam. Okey. Baik yang kesembilan menggugur mencabut atau mengerat rambut ah uh, bab rambut ni ramai orang yang uh, confused. Uh, eh baik kita pergi pada soalan daripada umi umi Umaira start kalau krim-krim seperti krim pelembap dibolehkan ah okey baik kalau kita nak pakai krim pelembap ataupun kita nak mandi guna sabun yang berbau wangi. Eh Ini semua bergantung kepada niat. Ha, ah, itu yang penting. <tuh> kita pakai krim pelembab ni untuk apa? Untuk berwangian ataupun untuk Um, rawatan penyakit untuk elak daripada penyakit. Eh, kalau kita niat atas kita nak elakkan daripada uh, lutut kita ataupun daripada tumit kita pecah, kita sapulah krim pelembab. Ah itu tak ada masalah. Eh atas niat. Niat kita untuk apa? Untuk kesihatan. Tu tak ada masalah. Tapi contoh eh, tapi contoh kalau kita nak gunakan uh, sabun, contoh sabun tu wangi kan. Tapi kita niat untuk membersihkan badan. Betul tak? Ah, eh? ha? tapi apabila kita awalnya eh pada permulaannya memang kita niat untuk membersihkan badan. Tetapi bila kita mandi bau wangi kita rasa eh wanginya rasa badan kau ah ha, contoh eh contoh wanginya badan. jadi mana kata kita dah Terlari pula niat masa itu Ah, ha, kita takut itu Jadi itu sebab Kalau boleh cuba elakkan Benda-benda yang wangi Walaupun eh Walaupun niat asal kita Memang bukan untuk berwangi-wangian Kita takut Bila kita dah pakai Kita terasa macam is ni wangi Ah, ha, itu dah kira Kira dah lari niat Haa eh Jadi cuba elakkan lah eh, Cuba elakkan Haa uh, benda-benda yang wangi Ketika kita berada dalam ihram eh, supaya um, kita tak tak terlagi niat kita naik yang kesembilan menggugur mencabut dan mengerak rambut tadi eh kalau gugur gugurnya rambut dengan tak sengaja ataupun uh, gugur dengan sendirinya tanpa eh tanpa uh, tangan kita yang lakukan itu tak ada masalah contoh contoh kita mandi kan kita tak gosok pun rambut kita Air kena rambut, lepas tu rambut tu pun jatuh. Itu dikira sebagai rambut mati. Eh, itu dikira sebagai rambut mati. Jadi, tak perlu risau. Ada setengah orang, dia bangun daripada tidur je. Dia ada dalam iram, tidur sekejap. Bangun-bangun tengok dekat bantal. Bantal kan putih. Boleh nampak rambut banyak. Tengok banyak rambut. Eh, sekali dia pun dah risau. Kena bayar ke tak bayar? Tak perlu bayar dam. Sebab apa? Bila kita bangun sahaja daripada tidur, rambut tu dah dikira sebagai rambut mati. Anda kata kalau dia gugur disebabkan oleh kita pun, kita pun bukan, uh, bukannya kita tahu kan, kita tak perasan. Jadi tak perlu, tak perlu bayar dam. Eh? Kalau kita mandi pun sama. Kita tengah mandi, eh, kita tak gosok pun rambut kita. Alah-alah tengok dekat bawah, dekat lantai banyak-banyak rambut. Eh? Kalau kira-kira tak tahu apa ikut kena bayar kambing. Uh, jadi tak perlu risau. Eh? Rambut yang jatuh begitu, tak dikira sebagai disengajakan oleh kita jatuhkan. Tak perlu bayar dam, tak perlu risau. Eh? Kita tengok soalan seterusnya daripada sahabat saya. Eh? Assalamualaikum. Bagaimana pula dengan tisu basah? Ada berbau wangi contoh jenama detor. Tujuan untuk kebersihan. Baik. Untuk tujuan kebersihan tak ada masalah. Eh? Ha, boleh guna. Cuma niat kita tu untuk bersihkan lah. Kalau kita pakai-pakai lepas tu kita seronok sebab wangi dia, ah ha, itu tak boleh. Ha, kan? Ha, jadi nak kena a uh, kena berpegang pada niat. Okey? Ha, jangan terpesong niat. Selepas so, seterusnya ustaz bila sikat rambut, lekat pada sikat, kena dam ke? Ah ha, kalau sikat rambut, maknanya bila kita sikat tu, sikat tu di atas perbuatan kita. Kita yang sikat rambut kita disebabkan kita tangan kita yang sikat rambut maka rambut itu jatuh ah ha, itu kena bayar dam eh ah ha, itu kena bayar dam ah ha, itu beza dia bila rambut jatuh dia atas perbuatan kita itu kena bayar dam ah ha, kalau rambut jatuh bukan di atas perbuatan kita ah ha, itu tak perlu bayar dam beza kat situ eh ah ha, nak kena faham jadi bad dam ni tak perlu risau Ni, eh? ah tak perlu risau. Bila tengok rambut banyak atas lantai, oh banyaknya rambut. Takut kena bayar daun, peko kat kambing kena bayar. Ah tak perlu risau, tak perlu takut. Ah, kena ah, yakin pada diri kita apa yang kita lakukan. Adakah rambut itu jatuh disebabkan tangan kita yang bagi jatuh? Ha, ah, kalau disebabkan tangan kita, kita sikat, kita tarik Maka itu kena pergi Adam Apa-apa benda eh, Kebanyakannya benda yang tak sengaja Yang tak perasan Tak perlu bayadam Melainkan benda yang Disengajakan oleh diri kita Hingga berlakunya uh, uh, Terlangganya pantalaran dalam ihram uh, Itu betul kena bayadam Baik Boleh faham eh InsyaAllah Baik Kita pergi seterusnya uh, Pantalaran dalam ihram bagi lelaki Yang ke ke-10 Iaitu memakai pakaian Berjahit Baik itu sebabnya kita kena pakai pakaian ihram. Satu pakaian ihram tutup di bahagian atas, satu lagi pakaian ihram tutup di bahagian bawah. Eh, yang bahagian bawah tu cara pemakaian dia macam kita pakai kain plekat lah. Kan? Ha, itu nanti dari segi praktikalnya nanti kita mungkin insyaAllah kita akan tunjukkan video. Eh, dalam siri-siri yang akan datang. Bagaimana cara pemakaian kain ihram. Kain ihram juga ada beberapa jenis yang biasa adalah jenis yang uh, segi empat tepat tu lah kan eh, segi empat tepat dua helai satu bagian bawah satu bagian atas ada lagi satu kita namakan sebagai kain ihram mutakhir ya eh, kain ihram mutakhir uh, yang ini dikeluarkan oleh um, Al-Hajj Travel dan telah dipatenkan dan dia lebih uh, mudah cara penggunaan lebih mudah Uh, dan lebih baik lagi lah cuma harga agak mahal eh uh, harganya agak mahal sikit eh, kalau kain ihram biasa harga dalam 60 70 yang itu mungkin dalam 100 satu lebih eh baik pakaian berjahit bermaknanya apa bermaknanya pakaian yang um, tidak bercantum eh kalau kita pakai contoh macam baju ni kan bercantum eh uh, dia ber apa kata orang macam nak cakap Uh, kalau kita pakai kain plekat, kan kain pelikat yang dah dijahit mana kita sarung gitu kan mana dia dah dicantum kalau kita pakai macam tuala okey tuala boleh, tak ada masalah sebab tuala dia uh, satu bidang saja dia tak bercantum eh kalau kita pakai kita je lilitkan dan kita ikat itu je itu boleh tak ada masalah eh apa lagi pakaian yang dibolehkan eh uh, kain plekat lepas kain batik lepas kalau nak mandi kan nak buat kain basahan boleh tak ada masalah eh ah itu boleh dibolehkan eh lagi satu eh pakaian berjahit ni yang biasa yang paling aa, mudah kita lupa ialah underwear Ah, underwear biasanya um, jemaah lelaki terlupa nak buka ah terlupa buka tu yang biasa masalah eh kadang-kadang kita dah pesan awal-awal dekat airport Uh, pakcik, Ah, underwear jangan lupa eh, nanti buka ai ha, elau ustaz nanti sebelum niat nanti saya buka kata dia sekali tengok dia tertidur kan alih-alih jaga dia terlupa eh ha, bila uh, tak perasan eh bukan dia terlupa langsung tak perasan eh bila dah sampai kat Mekah ha, bila dalam tawaf alih-alih ha, ada orang daripada India terpijak pula kain dia tercabut kain dia eh jatuh tu kain dia ha, dia pun buat-buat terkejut Allah nasib baik pakai underwear. Ha, ah, padahal ni bukan nasib baik, dia kena bayar dam. Eh Ha, ah, jadi underwear sangat-sangat uh, biasa. Eh, Sangat-sangat ah, biasa orang lupa. Jadi tu sebab kena ingat. Eh, Kena sentiasa ingat mengingati antara jemaah. Eh, Kalau boleh, eh, sama-sama berpesan-pesan supaya tak terlupa ha, ah, khasnya bab ni lah. Eh, ha, ah, itu antara yang penting. Baik. Ada setengahnya uh, jemaah tanya. Boleh tak kita pakai cawat ihram? Eh, ada dijual di kedai-kedai uh, uh, peralatan uh, umrah, eh, cawat ihram. Baik, apakah kegunaan cawat ihram ni? Yang pertama sekali, cawat ihram ni hmm, adalah untuk mereka yang ada masalah. Contoh, eh, ada masalah kencing tak taktus contohnya, eh ha, jadi boleh pakai cawat uh, ihram ni eh tak ada masalah eh jadi orang yang bermasalah saja yang boleh pakai yang tak ada masalah nah, tak boleh pakai kena buka underwear tak boleh pakai apa-apa melainkan dua helai kain ihram tadi sahaja eh baik ada pertanyaan biasanya jemaah tanya baik bagi orang yang ada masalah kencing tak tos ni bagaimana cara dia Ah, ha, bagaimana cara dia Uh, dia asalkan dalam setengah jam sekali mungkin dia terasa dia uh, terkucil sikit ya yeah. setengah jam sekali lebih kurang eh yeah. dia akan rasa gitu-gitu okay. bagaimana cara okey uh, daripada apa yang telah dibincangkan di dalam muzakarah umrah dan haji beberapa tahun lepas satu resolusi telah pun dikeluarkan ya yeah. antaranya ya yeah. antaranya ialah apabila mereka yang ada masalah uh, contoh kencing tak terus eh kecil tos a uh, kebarangkalian eh um, mungkin dia akan terkucil sikit ketika berada uh, di dataran tawaf. Jadi cara dia ialah sebelum dia masuk ke dataran tawaf di hotel masa nak bersihkan diri tu dia kena mandi bersih betul-betul. Kemudian bagi yang lelaki boleh pakai cawat tadi. Eh boleh pakai cawat tadi dan kalau boleh eh um, di bahagian hujung tu hujung kemaluan dia dia uh, kena tampal sikitlah dengan kain atau sebagainya eh uh, lapikkan sedikit kemudian pakai cawat tadi kemudian um, bolehlah lah terus eh ambil wuduk dan terus pergi mengerjakan tawaf tadi eh, andai kata ketika tawaf uh, mungkin dia terasa dia terkecil sikit jadi ia tidak membatalkan eh ia tidak membatalkan um, dia punya uh, wuduk dia dan dia boleh teruskan dengan satu amalan ataupun satu solat wajib dan juga beberapa uh, amalan sunat. Uh, contoh, eh, contoh dia dah tawaf, tengah tawaf tu selesai tawaf je alih-alih uh, azan. Eh, azan. Sekali lepas azan sahaja, eh, uh, dia rasa dia macam terkucin. Dia boleh solat. Dia tak perlu keluar. Dia boleh solat selesaikan solat yang wajib atas hari dia tu ha, eh maknanya solat ataupun perkara wajib satu perkara wajib dia boleh selesaikan kemudian dia nak buat solat sunat selepas itu boleh eh beberapa uh, amalan sunat tetapi kalau dia nak tunggu uh, contohnya itu solat zuhur dia nak tunggu hingga solat asar tak boleh eh dia kena selesaikan sa'i semua kemudian dia balik ke hotel dia nak solat asar dia kena mandi bersihkan mal, uh, kemaluan dia semula kemudian dipakai semula jawat dan sebagainya, dia boleh um, datang untuk solat asar dengan wuduk yang baru. Eh, ha, itu cara dia. Eh. Baik. Yang ke-11 ialah menutup kepala. Jadi ni, songkok kopiah tak boleh pakai. Eh, kena buka. Kadang-kadang kita lupa. Kalau lupa, kawan-kawan kena ingatkan. Eh, bila dah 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 kawan-kawan ingatkan kena terus buka. Tak boleh tunggu lama karang lah buka. Ha, itu tak boleh. Kena terus buka. Eh? Baik. Yang kedua belas, eh, memakai kasut capal yang menutup tumit ataupun jari kaki. Ha, jadi kena pastikan apabila kita berada di dalam ihram, eh, sebelum kita berniat ihram, pastikan kita telah memakai kasut yang betul. Ataupun selipar. Eh, selipar yang betul. Kalau boleh macam selipar Jepun tu lah. Mana kata jari kita semua boleh nampak jangan pakai sandal. Eh, jangan pakai sandal. Kalau pakai sandal, biasanya uh, jari hujung tak nampak. Eh, biasanya jari hujung dan hujung ni, kadang-kadang dua jari ni hujung tak nampak. Eh, jadi kena uh, pakai um, uh, selipar yang yang betul. Eh, dan juga bahagian belakang tumit tu kena nampak. Eh, baik. Itu yang ke-12, tiga bagi lelaki dan yang terakhir untuk wanita. Eh, tak boleh menutup muka. Jadi ketika COVID ni kita kena pakai mask. Jadi bagaimana cara dia eh muzakarah uh, umrah dan haji yang telah berlangsung baru-baru ni eh sebelum ini uh, telah pun mengeluarkan resolusi bahawa untuk wanita eh boleh memakai mask tetapi mask tersebut adalah mask untuk kesihatan, mask klinikal yang biasa mas yang kita pakai tu. Tak boleh pakai mas yang jenis kain dan tak boleh pakai niqab untuk menggantikan mas. Eh anda kata kalau gunakan niqab ataupun menggunakan um, penutup ataupun pelitup muka yang daripada kain yang bukan berasaskan klinikal, yang bukan berasaskan kesihatan, tak boleh. Itu hukumnya sama kena bayar dam. Tetapi kalau pakai mas yang kita beli warna biru tu, warna hijau tu memang emas untuk kesihatan, itu dibolehkan tak perlu bayar dam. Eh, itu memang jelas telah pun diterangkan di dalam muzakarah eh, daripada tabung haji yang lepas. Eh, ha, jadi tak perlu risau tentang pemakaian emas sebab yang pertama kalau oleh lelaki pakai emas tak ada masalah sebab ia bukannya larangan kepada kaum lelaki. Ia adalah larangan untuk kaum wanita sahaja. Eh, jadi wanita boleh pakai emas tetapi emas tersebut istilah daripada emas yang diperbuat untuk <coughs> kesihatan. Baik, kita tengok soalan seterusnya daripada Puan Hamida. Eh, kalau kita tengah tawaf belum cukup tujuh pusingan. Tiba-tiba azan. Mana yang kita kena utamakan? Berhenti tawaf, solat dulu atau habiskan tawaf baru kita kena solat. Ha, kita boleh tengok ramai-ramai tu kan. Bila azan saja, tengah azan tu pun orang tawaf. Selesai saja azan pun tengok eh orang tawaf lagi kan. Tetapi eh biasa dekat sana um, selesai saja azan dalam 15 minit 20 minit kadang kadang drag sampai 25 minit baru mula solat baru kamat. Eh. Jadi biasanya tengah azan tu pun biasanya dia orang you are still tawaf lagi. Okay? Eh? Still tawaf lagi. Selepas selesai azan dalam 5-10 minit lepas tu kita dah nampak orang uh, buat saf uh, masa itu kita masuklah saf terus. Uh, jadi cara dia bagaimana? Nak kena jaga bahu. Eh? Bahu sebelah kiri kita kena jaga. Dekat mana kita berhenti untuk masuk saf. Eh? Jadi Selepas solat saja eh, boleh undur dalam dua ke tiga langkah ke belakang dan teruskan pusingan tawaf yang belum selesai. Selepas habis, solat. Bagaimanapun, time solat memang kena berhenti. Eh? Ah, memang kena berhenti. Semua kena berhenti. Dan 20 minit atau setengah jam sebelum azan, kebiasaannya polis-polis majlis uh, haram ni, mereka akan arahkan wanita-wanita yang tengah tawaf dia suruh pergi ke bahagian wanita untuk solat stand by untuk solat eh a ah, biasa 5 minit 20 minit sebelum azan dia dah halau dah eh dia nampak wanita je dia akan arahkan untuk pergi ke ruangan solat tempat wanita ha ah, jadi um, biasanya eh biasanya uh, kalau boleh eh kalau boleh elakkanlah uh, ketika uh, nak masuk tu bertembung dengan waktu solat kalau eh kalau uh, jemaah ramai first timer. Ha ah, ini kita risau ni jemaah kalau first timer bila dia masuk bila kena halau aje maknanya dah terpisah dengan dengan mutawif. Jadi dia akan kelang kabut. Lepas ni nak buat apa? Nak hala ke mana? Mana nak jumpa? Eh? Haa ah, macam-macam. Jadi mutawif kena pandai lah. Kena pandai atur. Ataupun kalau nak masuk time itu juga. Eh? Kena beritahu kepada jemaah. Eh, andai kata kalau nanti berhenti solat, nak jumpa dekat mana? Ha, eh, nak jumpa dekat mana, nak buat apa, kena terangkan siap-siap. Kalau tak terang siap-siap, jemaah akan akan kucak kaci. Eh, ha, jadi dia tak tahu. Dia ni dah selesai ke belum? Nak buat apa? Nak pergi tempat sa'i kat mana? Tak tahu kan? Ha, jadi itu masalah dia. Eh, ha, Itu yang buat ada banyak lagi benda-benda yang tak selesai kita risau. Eh, ah, jadi peranan mutawif di situ sangat-sangat penting untuk beri informasi kepada jemaah ah, Sebelum masuk ke dalam masjid untuk mengerjakan tawaf dan juga sa'i eh, right. <coughs> Ada apa lagi nak tanya insyaAllah? Kita akan cuba jawab sebaik mungkin pada malam ni, malam Jumaat Sekarang jam sudah pukul 11.20 uh, 10.20 InsyaAllah, sikit lagi kita akan habiskan. Baik. Pemakaian ihram. Eh. Bagi lelaki, dua helai kain lepas ataupun tidak bercantum. Eh. Sehelai uh, dipakai untuk menutup aurat di bahagian atas dan juga selai lagi di bahagian bawah. Jadi, untuk wanita, eh, hendaklah menutup semua anggota tubuh, selai muka dan juga dua pergelangan tangan. Maknanya, tapak tangan. Eh. Jadi, kita kadang bila pergi kat sana, kita akan confuse. Khasnya wanita. Eh, kalau mutawif tak beritahu, dia akan confuse. Sebab apa? Bila dia pergi saja kat Mekah, dia tengok wanita daripada Indonesia, dia tutup belakang. Eh, bagian belakang dia tutup. Depan dia buka, belakang dia tutup. Tapi bagi kita, eh, di Malaysia, apa yang telah dibincangkan dalam Muzakarah mengatakan bahawa depan dan belakang ni dikategorikan sebagai tapak tangan. Jadi bagi kita kita hanyalah pakai pakai ihram hingga ke pergelangan tangan bagi wanita. Eh, bagi wanita. Jadi bahagian atas ni tak apa terbuka, tak ada masalah dengan muka kita. Eh bagi wanita. Eh ha? jadi jangan kita banding-bandingkan dengan jemaah lain sebab uh, fatwa daripada Indonesia lain. Eh daripada kita um, ulama kita menggunakan fatwa lain. Ha jadi kita ikut negara kita lah. Eh. Ha? jangan confuse. Baik. Kita akan tengok nanti cara-cara pemakaian. Okey, ini pakaian lelaki semasa ihram tanpa itibak. Tanpa itibak maknanya apa? Maknanya tanpa membuka bahagian bahu sebelah kanan. Ah, ha, eh? tutup semua. Eh, dalam keadaan kita tutup semua. Eh, ini adalah gambaran bagi uh, pemakaian ihram lelaki tanpa itibak. Jadi kalau katakan kita nak solat, Eh nak solat kita kena tutup. Eh jangan nampakkan bahu. Tutup semua. Eh tutup semua begini. Ah uh, andai kata kalau kita itiba kita buat solat maka hukumnya makruh. Eh. eh boleh lihat kat sini uh, dia punya uh, Slipper selipar dia. Ah uh, selipar macam ni yang terbaik. Boleh nampak semua jari kaki dan juga boleh nampak tumit. Eh ini yang terbaik. Baik ini pemakaian lelaki secara itibak. Secara itibak maknanya apa? Maknanya menampakkan bahu sebelah kanan. Eh, ha, jadi uh, pemakaian ihram secara itibak ni kita gunakan dia semasa tawaf diiringi dengan sa'i sahaja. Eh, ha, jadi sunat kita pakai pakai ihram secara itibak. Eh, ketika kita tawaf yang diiringi dengan sa'i. Kadang-kadang kita tengah sa'i. Ada orang Pakistan cuit daripada belakang. Dia suruh tutup. Eh? Aa, bagi mazhab dia, dia kata tengah sa'i, tutup. Bagi kita tak ada masalah. Kita sa'i dan juga um, tawaf kita boleh buka. Ha, uh, jadi tak perlu ikut dia orang lah. Eh? Jadi uh, nak kena ingatkan juga, eh? kita tengah tawaf. Eh? Selesai saja tawaf, kita nak buat solat sunat tawaf. Jadi perlu diingat ketika nak solat sunat tawaf tu tutup eh ah tutup pakai pakaian ah, ah, ihram seperti biasa seperti ini tutup balik solat selepas solat nak pergi ke tempat sa'i kita buka semula ah eh jangan lupa jadi ah, saling ingat mengingati antara satu sama lain eh supaya kita dapat buat eh amalan-amalan ah, ini dalam keadaan yang sesempurna yang mungkin insya-Allah eh ini pemakaian ihram bagi wanita. Ha, boleh nampak muka dan juga tangan, tapak tangan. Eh? Yang penting pakai, um, nak pakai telekung boleh pakai telekung. Nak pakai tudung boleh pakai tudung labu. Yang cover hingga ke bawah. Nak pakai kain boleh, pakai seluar macam ni boleh. Yang penting, stokin nak kena pakai. Ha, eh stokin nak kena pakai dan kalau tengah tawaf boleh pakai kasut tawaf ataupun stokin tawaf eh bagi wanita bagi lelaki tak boleh lah sebab tak boleh menutup menutup kaki tu eh ha kaki tak boleh tutup jadi tak boleh pakai kasut eh ha jadi untuk wanita beginilah cara pemakaian pakaian ihram eh yang penting cuba elakkan daripada bersolik supaya apa <coughs> supaya dapat elakkan fitnah. <coughs> kemudian pastikan juga aurat. Eh. Khasnya wanita biasanya masalah aurat ni uh, biasa anak rambut dia belah-belah tepi ni. Ha, tepi tudung ni keluar. Ah, ha, kalau perasan kena masukkan cepat-cepat. <coughs> eh. Nah, kemudian kain telekung kenalah telekung yang bersesuaian yang labuh. Eh, ha, tak bolehlah pakai mini telekung je. Kena labuh. Eh. Maknanya kalau kita pakai, pakai sedemikian Kita berada di mana-mana sahaja Even kalau kita berada di Malaysia Tak perlu nak cari telekong Kan? Kalau pakai tudung yang dah labur macam ni Tutup semua Hanya nampak muka Kalau masuk waktu solat Dah ya boleh solat guna pakaian ini Eh? Tak perlulah kita Kalau tak ada telekong, tak boleh semayang Ah tu tak boleh lah Eh? Pemakaian uh, sebegini adalah pakaian yang yang telah um, sesuai eh, untuk untuk solat sebenarnya ha? Tak perlu pakai telekom tak apa Asalkan pakai tudung yang labuh Menutup semua aurat Kecuali uh, Tapak tangan dan juga muka dah boleh okay. <coughs> Kemudian jangan lupa pakai juga stokin okay. Kalau boleh stokin tu biar tebal sikit Sebab apa kalau nipis Dia mungkin boleh menampakkan eh, Warna kulit kita ha, Kalau boleh pakai yang, yang tebal sikit Yang panjang sikit Supaya dapat cover InsyaAllah Baik ini adalah Pemakaian ihram bagi wanita. Baik, ada apa-apa nak tanya? Baik. Alhamdulillah, kita telah selesai bincangkan tentang uh, rukun tadi. Baik, rukun yang pertama tadi adalah niat. Eh, kemudian kita dah pergi kepada uh, bahagian uh, larang dalam ihram, cara pemakaian ihram dan untuk yang seterusnya nanti insyaallah kita akan jumpa di dalam siri yang akan datang kita akan teruskan dengan um, rukun yang kedua iaitu tawaf. Eh, tawaf ni sangat-sangat penting sebab kebanyakan jemaah yang buat silap adalah ketika tawaf. Ha, nanti kita akan cerita bab tawaf dalam siri yang ketujuh insyaallah. Eh, um, kita akan cuba mungkin eh mungkin kalau uh, berkesempatan masa mungkin hari Ahad malam eh. sebab besok insyaallah saya akan ke Melaka lusa saya di Melaka dan hari Ahad insyaallah uh, akan berada di rumah dan kita boleh sambung pengajian kita tentang baik okey Uh, jadi sebelum kita akhiri eh, Saya nak uh, Umumkan kepada semua Tentang kursus umrah yang terkini Yang akan saya buat uh, Di Surau Sadina Abu Bakar uh, Di Taman Lestari Putra Di Seri Kembangan InsyaAllah pada 30 Julai Ini iaitu hari Sabtu eh, uh, Pada jam 8.30 pagi Hingga 1.30 hari ya eh, barang siapa yang duduk berhampiran insyaallah boleh kita sama-sama datang untuk sama-sama kita uh, belajar sember sedikit tentang bagaimana cara menjaga murah uh, termasuk praktikal sekali insyaallah eh uh, pada 30 Julai 2022 iaitu hari Sabtu insyaallah eh boleh jumpa di Seri Kembangan eh baik lagi satu ah uh, yang saya nak sampaikan insyaallah kita akan buat uh, kursus atau program persijilan mutawif uh, di bawah uh, Akademi Mutawif Johor Corporation insyaallah pada 19 hingga 21 Ogos di Bangi eh uh, bagi siapa yang berminat eh barang siapa yang berminat untuk jadi mutawif insyaallah uh, kursus selama 3 hari eh bayaran sebanyak 500 a uh, boleh booking dulu eh booking seat Uh, bayar deposit jadi RM50 dulu, insyaallah uh, bagi mereka yang berminat untuk jadi mutawif banyak kelebihannya jadi mutawif ini, eh jadi um, boleh, eh, boleh uh, kalau nak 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 ke info boleh PM saya insyaallah, eh uh, kita akan beri, uh, berikan informasi terkini tentang kursus uh, kursus pensijilan mutawif ini, yang mana Pensijilan mutawif ini akan, eh akan ditauliahkan tauliah penuh oleh uh, Mufti Johor eh uh, sebab ini uh, daripada Akademi Mutawif Johor Corporation eh uh, anak syarikat Johor Corporation uh, jadi <coughs> kerjasama antara Jawatan Agama Johor dan juga uh, Johor Corporation baik insyaallah uh, kita jumpa lagi um, anggarannya mungkinlah mungkin saya tak boleh janji kalau tak ada apa, apa hal, mungkin hari Ahad malam eh, kita akan jumpa dengan siri yang ke-7. Eh. Uh, diharapkan kalau boleh, uh, tolong sharekan uh, link uh, grup WhatsApp untuk kursus umrah ni. Jadi, mudah untuk saya uh, bagi notifikasi kepada mereka yang berada di dalam uh, grup umrah ni. Ada grup umrah 1.0 hingga 1.4. Total ada 5 kursus group jadi boleh join salah satu daripada group-group ini eh boleh dapatkan uh, link tersebut dan join group insyaallah semoga um, perkongsian malam ni eh memberi manfaat kepada semua yang menonton uh, dan juga diharapkan eh uh, apa yang kita kongsikan malam ini uh, dapat uh, kita sebarkan kepada sahabat-sahabat uh, yang lain yang ingin mengerjakan umrah insya-Allah. Jadi saya mohon ampun dan maaf sekiranya ada salah salah dan silap saya pada malam ini. jadi uh, kita sudahi dengan surah Al-As dan juga tasbih kifarah insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka